baru siap isi. Tak ngam tu. Ni pun tak boleh ni, dia jatuh ni. Sangkut sini, sini. Tengok ngam. Boleh. Boleh. Barang agak lebar sikit. Kali kedua dia nak tarik brek trailer macam ni, baru ada rasa. Tadi dia bunjuk-bunjuk sebab dia ada agak berbukit sikit. One more. Lagi sekali. Jalan kiri ni. Alihkan kren ke depan sikit. Wop, wop. Steering, steering, kiri, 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 steering. Dah. Tayar depan tak gigit jalan.
kali ketiga dah ni. Keempat screen macam tak ada lock eh. Bergerak screen. Screen. Ha? Screen berjalan. Screen berjalan. Ha. Bila break. Dah 5-6 kali dah ni. Tepi tu ada besi tak cukup. Apa? Aku tak boleh nak potong. Nak straight kan. Kuasa buat banyak kali. Tengok kanan boleh tak? Tak nampak, kena. Yelah, kena. Oh.
Traffic light nanti. Traffic light bawah jematan tu belok kanan. Escort dia belakang tu. Aku dah keluar dah, kau tengok aku. Kau keluar daripada tempat kau, kau belok kanan. Lepas tu traffic light je. Jalan masuk tadi. Dah dengar lah, apa dia? Ni lah, kau tengok aku. Aku dah keluar dah, dah lepas roundabout yang last tu. Kau keluar belok kanan, aku pun tak ingat traffic light tu buat apa. Tapi aku akan masuk kat jalan apa yang kita masuk pagi tadi. Bawah jambatan tu aku masuk ke tu. Dia orang ada belakang. Tak tahu. Berhenti kat situ dulu. Dekat yang aku cakap tu lah. Ha. Dia lagi tengok lah, lagi besar kapasiti lagi lebar. Masalahnya dia goyang-goyang tadi, kau tak tengok satu brake nak keluar tadi tu. Dia macam handbrake tak tarik tau. Tu slow ni, habis lah kayu. Kau makan belum? Belum. Makan. Oh, ini parking kat sini. Makan. Dah tu. Okay. Tunggu nasi sekejap. Daripada Dus Denzi.